Hi, this is Cik Yusof and dalam video ni Cik nak share pasal soalan bodoh Cik yang Cik tanya dekat housemate Cik lah Anissa 3 hari lepas. Okey, pasal apa kita orang masa tu dalam pukul 7:30 macam 7:30 macam tu lah kita orang start dekat jam tau. So Cik pun tanyalah soalan bodoh ni dekat my friend Anissa. So soalannya, okay, cik kata, sebab masa tu kita orang gila stres lah kan, sebab dekat sejam lebih. Padahal kalau kalau tak jam boleh sampai dalam 10 minit, ni dah sejam lebih, so stres gila lah kan. So cik tanya Anissa, kalau okay, katalah kalau gaji kita macam RM20,000 lebih macam tu lah, income RM20,000 lebih, kita stres tak kalau kita start dengan kat jam macam ni? Okay, sebab masa tu keluar sebab kerja kan. So ni jawapan RM1,000,000 dia lah. Dia kata kalau kita gaji kita RM20,000, you rasa kita stuck dalam jam tak? Lepas tu cik fikir, betul juga kan. So sebab kalau gaji you besar tu, maksudnya you maybe dah, you punya kan dah CEO, ataupun you ada business you sendiri. So you tak perlu keluar start dalam jam, you boleh choose. You boleh pilih pukul berapa you nak keluar. Ya, kalau you rasa macam you tak nak datang pukul 9 hingga 5, mungkin you datang lewat sikit, you balik lewat. Ataupun kalau you dah income RM20,000, you ada macam you dah tak payah nak buat apa-apa, semua orang buat kerja untuk you, ataupun you memang tengah bekerja keras. So at that time orang pukul 7, pukul 8 tu mungkin you masih kat office. So itulah, kalau jadi orang yang stuck dekat dalam jam ni macam mana? Orang yang gaji kecil lah, gaji dalam mungkin boleh banyak pun RM5,000 mesti stuck dalam jam. So kalau tak, kalau gaji kita RM20,000, possibility untuk stuck dalam jam tu rasanya tak adalah, cuma kecil. So you nak stuck dekat dalam jam ke atau you tak nak? So blog yang Cik adakan ni adalah untuk kita fikirlah cara-cara untuk kita tak stuck dalam jam, ya. Okay, so stay tuned.